ikon nak dua faa ini. Ah tu tak. Dah ferai. Sunu lomba ni. Ya macam tu tu. So guys, welcome to our channel. Hei lor, so birtung so. Imo. Birtung. Hei langar so. Iya, pin. Kering ni si. Guys, birtung tu anak inhonga. Kuaian tamam Emma. Kuaian tamam, iya man tamam Malaya. Corona protection kin order ha. Aki ke labor aja nga. Birtung birtung minan oma. Kencok na. Tentu kencok na. Guys, mehi kencok tenu hati. Kitera intok anding kong. Mungkin je cikar kertuakan kertuakan hongtun. Contoh oksigen aboi. Only carbon dioxide. Kuman kuai nebel maram hin. Anah tak kiri tak hati. Kuai om hati. Azul ha. Iem kimi tein macun le. Dan tukan samjute. Kita kau pahin le. Mehi kebaya. Birtung bila agar apas nohamin graduation apas nohamin atiam. Hatiang ta birtung biltuan loin saya zosia la. Alu expat din tak tundek cun promotion mu tak hiala de. Biye zoya tangkai loi birtung biltuan ha om sosono dinga. Kita kuai hujan nang rukal ke dia. Guys, ini tuan sun norai kong tove. Oh, so tiang sun. Ini sol via taka. Kalian lah dengan buat demasal. Taka. Kalau ya, im e, y d e mu. Bangla hun kai kalau ni. Imu bangla hun. Ini sombak. Eh, bangla. Bangla hun kalau ni. English te. Darso makin hongga, jing toy makin hoi no lehan. Malayin, suna dar ni in YDA tournament oma final. Dah dar kat zau. TV dar ni nzia. Dar kat program tanding. Ah, has orang terus sih artin orang. Mana program tanding? Yes. Mah. Asalnya tu, rumah kira-kira mana no enla. He? Lepas tu beri so mintum dah. Macu, way di tournament no mak kloihin, kancan versus buitanghei mu, nila ni, tang ni nong no mu, kumi cun ni so unla tengah di dia. Atang ale, hoy tanhi, macu, kelas ending kentia, tuan bibit kentia, kibayah mung oy taka. Cepat mung itu. Tiba. Cepat mung itu, atang ale ngangai kosuk enla, dua cuci ngai tanhi tano. Maracun, kentuan zoyin. Invoke kan dia bertunggu tuan pun benar nung ekdam VIP. Incung naik hezoi pun ada kan, pula kan dia skutin sekali kita mit kau pun kerja. Ah, lepas travel log pun kali itu. Senyap nampak. 11:30. Ayah. Dekjo. Imo. Ha, kena cik cik. Cik nak apa ye? Turn. Sekiranya lah nak again. Don't bring out. Don't bring out. Cik, please. Cik nak apa ye? Merti aku tu ni hati cik nanan. Nenzak, ramal ramal thoi nan thoi. Kalau bapak nol ni sepatan ha. Eh,
Teacher, nga buat edge ke pun ngam tak ke so? Ya, so. Eh, nak dah. Buat, sip na. Nanti, so, nanti merah tak big tin. Signal break, dah is. Signal break, dia ambil. Ya, nanti, ni murah sang loh, signal perah. Ni murah, mami cang nor, signal cang ni. Mami cang nor, hi. Oli, akan tahu. Dia canggah tu buah. Kakak tiang tu. Perfar. Tidur enggak boy. Tino. Dorai se, orang kaya hoy mengutung. Tidur ni di tong. Minjuk tin mu tete. Malah pun involve tin mu. Kibertung beli cehe tu mu. Kebal ni sim. Kibertung beli cehe tu. Nangde nangde follow ding mo. Nian hao shi mo. Mei birtung bil, mei birtung bil loy. Ant kel na ta ka. Maya kena usai kena tuan tak. Mei mu birtung pun dingin dia. Kin vadrenga. Dua sule. Tui tialin na ompek. Kin mong no. Ani tram tak. Eh? Ni tram. Ba. Please. Ani so. Time. Tigo tang tak. Kengkal dinta, ayah. Aihi, kita tuan zoi tak cengah. Mang kahin kita bertung bil mai tak kering kan kita tuan zoi tak. Mahi kita tuan terloi. Ba, pingin aping, mahmian ping. Cengah le kita tuan kak. Maram hi, ma bertung bilin lahoi be. Maram hehi, ma tawan wahi. Ereng kahin kita patah cengah kita in. Tu nak kin sual kin kin birtung kin tuan hehe, ane mua naik ingin sol, ha mahai kami tuan saun lah, kami telah kaya vera intip aliana oh wow, jangan lah tuan loy, jangan lah bosan kin ni tuan, gurit manus to, iya, ah kahih, sorry, ayah. Ayah ni so, mah langkai, mami kipata, mah langkai, ringkan, mata warna yang ringkan, kipain ke arti so malam pui, mah hari, kami ni so, kipalo yang tuana, anjita, ses ni aske, sab ses. Papre. Zaman ni apaan bari? Ho. Kamar papa reko. Kita kau itu. Eh, kene itu? Eh, phone korban. Phone korbo? Aja sih kasih. Cungbi. Amin yang tabe ada. Hei, ombi. เฮ้ยนะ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 เ
Kau jangan taro. Stop beri ayam. Kau asyik hidup kita, apa tu? Eh.
I did, and then.